hitam. Bagi makan, bagi makan. Tak, bagi, bagi. Bagi apa ni kat dia? Bagi makan, bagi, bagi, bagi soya. Bagi soya. Dia kacau. Tapi bila? Bila dia panjat benda ni? Bulan lepas. Sebulan ada? Ada. Ha? Ada. Ini cek balik. Awal sangat penting. Sebulan. Sebulan lagi. Rahim dah buka. Rahim dia buka. Penting kan? Ada? Cek balik lah lagi sebulan. Cek sangat. Tu dah bola. Kalau macam ni. Ini nak belanak tadi. Depan mata ni banyak. Baru sangat ni. Ya. Baru sangat. Yang ni dekat dekat sana tu. Yang dekat pasu tu dekat luar dekat nak melo ni. Ini betul-betul KK. Yo KK. Nombor 2 baru AI. Saya tengok ah nombor abang. Nombor 1 ni tak ada dulu. Rol kuning tak ada. Yang ni tak apa.
Orang sibuk nak buat ni, dia sibuk ni gila. Hei, nak main. Sii! Tak betina. Sii! Jantan ni kan? Haa, semua jantan. Longgarkan sikit demi plus.
Habis yang tu tiga ekor betina tu macam mana? Main cowboy. Swiss. Berapa ikut ni? Satu, dua? Tiga. Satu ke sini? Masuk ni empat lah. Ini kata, ini daripada tempat lain. Yang tu semua satu rumput. Warna dah ada sedikit lah. Dia dapat. Swiss. Ada lagi nak korek? Tiga ekor. Yang baru ni buat. Yang ni tindik hijau dulu. Tindik hijau dulu. Untuk merah tu. Ha. Tindik hidung, masuk tali je. Masuk tali ikat tu kat kepala dia. Tarik daripada tali tengkuk ni, ikat tu ke sini lah main dia. So bila kita tarik tengkuk, dia akan tarik hidung. Kalau tak ada ring lah.